Ustaz agree dengan agenda mana? Kita lebih menumpu beragenda umum. Agenda ialah memperkasakan perlembagaan yang ada pada hari ini yang menerima Islam sebagai agama persekutuan, hak-hak agama lain. Ha, itu disebut perlembagaan. Ha, apa yang berlaku pada hari ini, Islam pun tidak mencapai matlamat sebagaimana yang menjadi hak dan perlembagaan. Dalam masa yang sama, Islam digambar dengan cara yang salah terhadap agama lain, Islamophobia. Itu perlu diselesaikan. No, you know, I mean, it is, there are so many things. Ada terlalu banyak. Memanglah apa ni, dalam dalam Islam pun, walaupun kita sebagai orang Islam, kita terima, kena terima hudud. Tak dapat elak. Tapi dalam Islam juga, dia ada keadaan-keadaan tertentu di mana kalau kita lebih elok, kita tangguhkan sekejap, kita tangguhkan sekejap. At the end of it, is the rakyat yang akan menentukan sama ada nak laksana atau tidak. Bermakna serah kepada rakyat, serah kepada parlimen tu saja. Tapi kita ada banyak perkara lagi yang kita boleh bekerjasama dalam Islam untuk mengatasi kemiskinan, untuk memerangi dadah, rasuah dan sebagainya. Itu semua Islam juga lah. You know, you kata, banyak orang kata Islam. The others kata apa ni, universal values. Banyak Islamic values dengan universal values, saya ingat lebih kurang 80-90% sama. Di sini kawan-kawan saya, rakan-rakan saya, dia kata universal values. Di sana dia kata Islamic values. Kalau kita bawa pula Christian values, Buddhist values, Hindu values, saya ingat lebih kurang sama lah juga. Tu saja. Azri, Yus bersetuju di Malaysia tak salah putus tak? Begini, saya perlu bahawa untuk melaksanakan undang-undang, undang-undang jalan raya mesti ada kereta dulu. Kalau tak ada kereta, tak ada apa, undang-undang jalan raya tak guna. Hanya sebab itu, dalam melaksanakan semua undang-undang ini, kita menerima secara positif titah yang Tuan Agung baru-baru ini, iaitulah mahu memperkasakan mahkamah syariah. Ini yang penting. Hanya sebab itu, kita menyokong cadangan kerajaan untuk mengubah mahkamah syariah, menaikkan taraf. Ini yang perlu diutamakan. Ada pun undang-undang selepas itu. Ya. Yeah.